Hi guys. Hi. Tengok. Oh, you are so cute baby. You're so cute. Hi guys, welcome back to my channel. Okay, hi guys. Apa khabar semua? As a vlog hari ni, di mana vlog hari ni Aina akan bawa korang pergi ke kedai yang selalu barang Aina belilah. Maksud dia Aina beli equipment apa semua, starting from Aina YouTube yang kecil-kecil dulu ni. Aina pergi beli dekat kedai, dia nama kedai dia sama tapi cawangan yang berbeza. Okay, betul ke apa aku cakap ni? Okay lah, senang cerita, Aina nak pergi N4. Sebelum ni Aina pergi N4 Camera Store. Aina selalu pergi dekat Tesco Extra Seberang Jaya. Dekat situ memang always Aina pergilah. Starting daripada Aina beli Aina punya kamera, Olympus kamera. Lepas tu Aina beli ring light. Ring light tu Aidil yang hadiahkan, kan? Ring light tu apa hadiahkan kan? Kita dah sampai. Nampak tak? Sebelah tu pun kedai dia, tahu tak? Okay, sekejap Aina nak tutup enjin. Aduh. Okay, jom. Hello. Ini payah nak cari, tau tak? Serius payah gila nak cari. 299. Kalau ada GoPro kena pakai lah benda ni. Benda ni penting. Ini kecil. Kecil ni saya tak ada function lah. Ui. Ada lagi. Dah lah. Ini berapa? Tapi berapa? 200 tadi. 200 lebih ya? Yang jenis anak tu tak ada? Oh, tak ada. I tak masuk yang tu. Yang macam ni, yang asal yang apa? Yang bawah tu pin ni macam seperti kotak. Terus atas tu you boleh masuk you punya light. Ini sangat gelap saling ni. Itulah, tapi sekarang memang tak ada apa-apa yang boleh. Hang tengok dah apa yang hang record. 4K 60 ke 30? Hey guys, Aina dah habis 500 dekat sini. Sekelip mata, pak. Sebab adapter tu 300. So adapter tu seriously mahal gila. Kalau beli dekat luar kan memang mahal. Kalau Aina tengok dekat kedai, banyak kedai lah dalam SHOPEE. Hampa dengar tak? Okay, banyak kedai dalam SHOPEE, harga dia 350. Sini paling murah Aina jumpa. Aina tak galakkan hampa datang sini, sebab sini macam tadi hampa nampak, dia layan depan pintu. Tak ada sebab apa. Sini bukannya outlet, jadi dia orang pun tak galakkan orang datang. So kalau hampa nak beli, terus beli dekat SHOPEE je, senang dia sampai rumah. Ada apa-apa boleh return balik, jangan risau. Kira dia orang ni bagus lah. Tapi sebabkan Aina dekat sangat dengan rumah, so Aina pun nak cepat, nak urgent, so Aina datang je lah sini. Tapi macam tu lah, sebab dia orang tak ada tempat-tempat nak borak-borak sembang, tak ada. Kalau hampa nak beli kamera, tak digalakkan beli mai sini. Sebab kamera bagi Aina, hampa kena pergi dekat outlet depa. Macam dekat Tesco kan, dia ada outlet. Sebab dekat situ dia orang akan ajak macam mana nak guna function button, lepas tu nak guna macam-macam lah yang ada dalam kamera. Sini dia orang tak ajak. Itu beza dia, servis. Sebab outlet dia akan layan hampa 1 jam pun bersembang boleh, tapi sini dia pick up saja. That's why Aina tak galakkan pemain sini. Okay dah siap. Okay, thank you. Bye. Janganlah. Settle. 500 habis. So
korang tunggu haul lah. Aina bawa haul, Aina cerita dalam equipment Aina tu. Tapi kalau korang yang jauh, bukan duduk dekat area Penang, korang nak beli barang kat kedai ni, korang beli dekat Shopee je. Dia orang paling murah. Tu senang kata. Okay, bye. Hai, kita ada dekat Padang Kota. Kalau korang nak tahu, dalam bulan ni berapa kali kita makan mi sotong? Masalah bulan, masalah minggu. Oh, minggu. Okey, dalam seminggu ni dah kali kedua kita makan mi sotong. Berapa kali ni? Mula-mula aku makan orang kedai tu. Oh, dah 3 kali. Okey. Aina tak buat turun tripod dan mic. So Aina tak tahu lah hampa dengar ke tak. Sorry. Sebab kelang kabut sangat lupa. So kita makan mi sotong. Lepas tu kita jalan-jalan sikit. Nanti balik rumah baru Aina buat haul, okay? Untuk equipment vlogging menggunakan GoPro. Tapi Aina nak kena cari Aina punya adapter, punya casing untuk Aina punya GoPro tu. Korang suka tak kualiti macam ni? Aina suka gila sebab stabilizer cantik. Suka. Mi sotong. Dah bau sotong. Sotong kering. Sekejap, I nak makan dulu. One hour later, 2 hours later, 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time card. Siapa satu lagi? Adik. Makan ya. Beras sikit. Kecok elok. Sekejap, I nak ambil tisu. Dia bagi sikit je tisu. Hampa isap. Hampa main Penang makan ni tau. Aina tak suka mi, tapi Aina boleh makan. Bismillahirrahmanirrahim. Dah makan, bye. That later. Hi guys, Aina minta maaf. Aina rasa Aina tak sempat nak buat haul dengan korang. Semua barang Aina beli dekat N4. Aina rasa Aina tak sempat gila. Sebab Aina tadi dah shoot dah untuk klip tu. Aina tengok benda tu setengah jam. Jadi Aina rasa oh my god, terlalu lama. Jadi bila dah jadi terlalu lama tu, Aina rasa Aina tak boleh nak letak dalam satu klip. Maksudnya satu video. Takut nanti korang bosan di pengawal video dan korang tak tengok. Sebab video yang Aina buat yang tunjuk barang-barang ni, dia totally banyak gila ilmu yang korang boleh kutip, boleh ambil daripada hasil research Aina selama setahun lebih sebagai pengguna GoPro untuk Aina upgradekan GoPro Aina jadi vlogging camera. Jadi Aina rasa rugi kalau Aina betul-betul tak buat korang untuk terpengaruh tengok video tu. Jadi Aina terpaksa separate. Tapi korang jangan risau, habis je video ni. Aina kata Aina upload hari ni video ni, esok. Okay, kalau tak jatuh hari Isnin, esok tu Aina akan update. Sebab setiap hari Isnin berkemungkinan takkan ada video dekat channel Aina. Sebab hari Isnin my holiday day. So Aina tak tengok Aina punya YouTube. Just malam saja baru Aina tengok. Sebab nak starting standby untuk hari Selasa. Okay, so Aina rasa korang kena tengok. Sebab Aina akan cerita dengan korang. Aina akan cerita ini dengan korang. Aina akan cerita benda ni dengan korang. Aina cerita benda ni dengan korang. Ni benda ni Aina akan cerita banyak. Benda ni banyak gila Aina cerita. So korang kena tengok. Okay, so tak apa, korang jangan lupa subscribe dan turn on notification. Sebab kalau korang tak turn on notification, korang tak akan sedar video tu upload esok. Jadi minta sangat tekan, okay. So itu saja daripada Aina. Terima kasih. See you guys soon in my next video. Bye.